Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Abdullah binti Muhammad dari Pendidikan Islam 2 akan membentangkan berkaitan seorang tokoh uh, akhlak iaitu Imam Hasan Al-Banna. Baiklah, pertama sekali sedikit pendahuluan berkaitan Imam Hasan Al-Banna Hasan al-Banna iaitu seorang pengasas gerakan Ikhwan Muslimin merupakan seorang tokoh yang tidak hanya dikenali sebagai pemimpin politik tetapi juga sebagai seorang pendidik yang mendalam, yang mendalam memahami pentingnya membutuhkan akhlak dalam masyarakat dalam menghadapi cabaran zaman moden yang semakin mencabar nilai-nilai moral dan etika, al telah menekankan kepentingan akhlak mulia sebagai asas kepada kebangkitan umat Islam. Beliau percaya bahawa perubahan sosial dan pembaharuan umat Islam hanya akan tercapai apabila individu dalam masyarakat kembali kepada prinsip-prinsip Islam yang sebenar, yang meliputi akhlak yang baik dan perilaku yang penuh keadilan, kesederhanaan dan tanggungjawab sosial. Baiklah, seterusnya sedikit uh, biodata berkaitan uh, Imam Hassan Al-Banna ini. Imam Hassan Al-Banna merupakan seorang tokoh dakwah Islam yang tersohor di Mesir, khususnya pada pertengahan abad ke-20. Beliau adalah seorang ilmuwan Islam yang gigih berusaha mendiup semangat kesedaran Islam kepada umat Islam seluruh dunia. Jasa dan sumbangan Hassan Al-Banna ini telah menjadi panduan umat Islam seluruh dunia sehinggalah ke hari ini. Hassan Al-Banna atau nama penuhnya iaitu Hassan Ahmad Abdul Rahman Muhammad Al-Banna yang dilahirkan di Kampung Al-Mahmudiyah ada sesetengah pendapat yang mengatakan di Kampung Syamseria dalam daerah Hul di wilayah Kaf al yang dikatakan uh, di wilayah Al-Buhairah. Beliau dilahirkan pada 14 Oktober 1906 bersamaan bulan Syakban tahun 1323 Hijrah. Pemikiran Hassan Al-Banna yang berkaitan dengan politik dibahagikan kepada tiga bahagian iaitu reformasi sosial dengan asas akidah, tiada pemisahan antara agama dan negara serta meletakkan syariat Islam sebagai undang-undang tertinggi dalam pemerintahan Islam. Daripada pemikiran beliau, itulah muncul uh, satu slogan politik yang fenomenal iaitu Islam sebagai adin wa adaulah. Ad slogan ini kemudiannya telah menjadi inspirasi dan doktrin penting bagi umat Islam. Amnya uh, penting bagi umat Islam. Amnya dan ikhwan uh, apa tu? Uh, penting bagi umat Islam dan ikhwanul muslim itu khususnya dalam perjuangan mereka untuk menjadikan negara dan pemerintahan lebih islamik Asas pemikiran ad-din wa adawlah ini um, merupakan intipati kepada siasat syariah yang dicetuskan oleh Hasan al-Banna sendiri dan kemudiannya dikembangkan oleh pengikut ikhwanul muslimin sama ada yang berada di Mesir maupun di cabang-cabang lain di seluruh dunia. Sesudah ayahnya iaitu Syekh Ahmad Al-Banna iaitu imam masjid yang disegani masyarakat setempat dan juga seorang guru bermazhab Hambali. Ayahnya merupakan satu-satunya tukang baik tulis segala jenis jam pada zamannya yang terkenal di kedai miliknya. Ia merupakan kerjaya asasi di samping memasai bidang hadis hingga mampu menyelesaikan syarahan musnah Imam Ahmad yang mengambil masa yang agak lama untuk diselesaikan. Hassan Al-Banna berada dalam persekitaran keluarga yang Beramal dengan Islam, cinta kepada ajaran agama yang cukup mendalam dengan berkat kegiatan ayahnya sebagai seorang ulama yang amat menjaga adat-adat Islam seperti yang terkandung dalam Al-Quran dan ajaran sunnah Rasulullah SAW. Pemegian Syekh Hassan Al-Banna sungguh menyentuh hati. Ketika itu beliau di Ibu Pejabat Jamiah Al-Shuban Al-Muslimin bersama saudara iparnya iaitu Abdul Karim Masud untuk berunding dengan Menteri Zaki Ali Bashar yang mewakili pihak kerajaan. Bagaimanapun ia tidak berlaku dengan menteri tersebut tidak muncul. Albana mengambil keputusan untuk pulang selepas jam 5 petang bersama iparnya. Penggunaan itu berlaku ketika Albana dan adik iparnya memanggil teksi untuk pulang. Sementara menunggu teksi, mereka ditembak oleh dua lelaki dengan Albana menerima tujuh das tembakan. Walaupun uh, beliau dibawa ke hospital, rawatan lambat dibuat sehingga membuat uh, sehingga menyebabkan kematian berlaku. Selepas menyedari bahawa ia adalah perancangan jahat pemerintah, Albana berdoa supaya raja yang memerintah itu jatuh. Tidak lama selepas itu, Raja Farouk digulingkan oleh tentera, tentera Mesir yang diketuai oleh Kolonel Gamal Abu Nasir Hussein pada tahun 1918-1970 dalam rampasan kuasa tentera pada tahun November 1922. Baiklah, sesuanya serba sedikit berkaitan latar belakang pendidikan Imam Hassan al -Bana. Uh, Imam Hasad Lebana menerima pendidikan awal iaitu memulakan pendidikan di sekolah ar ransyad pada usia 8 tahun Beliau mula menghafaz Al-Quran dari juzuk pertama hingga surah Al-Kahfi Di sana beliau menerima targah daripada seorang syekh iaitu Syekh Muhammad Zaharan Yang merupakan guru yang buta tetapi berkesan dalam mendidik Sesungguhnya Imam Hasad Lebana sangat mengagumi syekh tersebut Kemudian uh, Imam Hasad Lebana berpindah ke sekolah lain Beliau berpindah ke sekolah Al-Adiyah pada usia 12 tahun kerana perubahan dalam pengurusan sekolah Ar-Rashid itu. Bapanya pada awalnya tidak bersetuju tetapi memberi kebenaran setelah Hasan berjanji menghabiskan hafalan Al-Quran di rumah. Semasa uh, uh, bersekolah, uh, Imam Al-Banan ini sangatlah bergerak aktif dalam pelibatan dalam gerakan dakwah. Beliau menubuhkan pertubuhan mencegah kemukaran iaitu Jama'atul Nahyul Bungkar semasa di sekolah rendah lagi. Beliau juga terlibat dalam demonstrasi menentang penjajahan Inggeris di Mesir yang membawa kepada revolusi Mesir pertama. Sesudah beliau melanjutkan pengajaran beliau di Kolej Darul Umum. Beliau diterima masuk ke Kolej Darul Umum di Kaherah iaitu ketika usia 16 tahun. Beliau berhubung rapat dengan Syekh Muhammad Rashid Rida dan terinspirasi ter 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 oleh pemikirannya dalam majalah Al-Manar. Beliau kemudiannya menyaksikan kesan budaya barat terhadap golongan muda dan bertekad untuk membawa mereka kembali kepada nilai-nilai Islam. Oleh itu, uh, beliau uh, meneruskan uh, bertekad untuk meneruskan kerjaya sebagai seorang guru. Setelah tamat pengajian di Darul Ulum dan bekerja sebagai guru bahasa Arab di Sekolah Rendah Asmaelia. seterusnya beliau terus terlibat dalam dakwah melalui jawatan guru sambil mengasah kemahiran mengajar. Beliau sangat fokus kepada pendidikan dan dakwah. Semasa tahun uh, akhir di Darul Ulum, Hasan Al-Banna menyatakan hasrat menjadi kaunselor dan guru untuk mengajar makasib syariah dan sumber kebaikan ke, ke, dan sumber kebaikan dalam kehidupan. Beliau ingin menekankan uh, pentingnya ilmu bukan untuk pengiktirafan tetapi untuk memberi manfaat kepada masyarakat. Khususnya berkaitan kepribadian Imam Hasan Al-Banna. Yang pertama sekali, Imam Hassan al-Banna ini dilihat um, minat yang mendalam terhadap dakwah Hal ini jelas, minat yang mendalam uh, dalam meneruskan perjuangan Islam melalui dakwah Merupakan keutamaan dan cita-cita Hassan al-Banna sejak menjejakkan kakinya di Fakulti Darul Ulum Lagi setelah mendalami ilmu-ilmu syarikat Islam dan usuludin disebabkan kebanyakan warga Mesir ketika itu Tidak lagi berpegang teguh kepada ajaran Islam sebenar Beliau kemudiannya memulakan usaha dakwah di kedai-kedai makan dan kedai-kedai kopi dengan memberi nasihat dan ceramah walaupun pendekatan ini dikecam hebat oleh ramai ulama pada ketika itu. Pendekatan ini dilaksanakan setelah melihat keruntuhan akhlak warga Mesir yang begitu parah sekali dengan mengikuti cara kehidupan barat. Hal ini menyedarkan beliau untuk berdakwah di tempat-tempat awam dan tidak memadai dengan hanya memberi ceramah dan kutubah di masjid sahaja bagi meng bagi mengekang kemungkaran yang berlaku secara berlasak. Usaha murni yang dilakukan telah membuahkan hasil apabila ramai orang awam mula sedar dan mahu kembali ke pangkal jalan. Perkara yang lebih menarik, uh, perkara yang lebih menarik dapat dilihat iaitu um, uh, perkara yang lebih menarik dan mengembirakan Imam Hassan al banna ini apabila dakwah sedemikian merebak di bandar-bandar besar lain dan kampung-kampung dengan mendapat sambutan hangat daripada orang awam. Menurut Wan Jeffrey 1990, beliau telah mendapat, uh, beliau menyatakan bahawa dengan melakukan, uh, dengan uh, Imam Hassan Al-Manani melakukan penyembahan dakwah, beliau telah mendapat dua keuntungan dalam rangka usaha dakwah itu iaitu pertama dapat membina keyakinan diri sendiri dan yang kedua dapat mengkaji sifat, tabiat dan pemikiran orang awam sendiri. Sifat kepribadian yang kedua yang dapat dilihat pada Imam Hassan Al-Banna itu sendiri iaitu berfikiran terbuka. Imam Hassan Al-Banna ini mempunyai kemampuan yang tinggi dan kefahaman Islam yang mendalam. Di bawah kepimpinan Hassan Al-Banna, Ikhwan Al-Muslimin berjaya menjadi model gerakan Islam yang mampu menghadapi cabaran semasa. Pendekatan yang diberi penekanan terpenting oleh Hassan Al-Banna dalam proses melatih ahli-ahlinya ialah membina fikrah mereka supaya menjadi seorang Muslim dalam erti kata yang sebenar. Hal ini dilakukan melalui pendekatan usrah dan tarbiyah yang terbukti berjaya melahirkan ahli-ahli yang mempunyai disiplin yang tinggi terhadap perjuangan mereka. Sistem usrah ini jelas mengikut um, sistem usrah yang dilaksanakan oleh masyarakat lebaran ini mempunyai tiga rukun. Baiklah, yang pertama iaitu ta'aruf. Dalam uh, sesi usrah itu, um, setiap ahli hendaklah saling mengenali agar dapat mewujudkan kasih sayang insan dan muhabbati nilai persaudaraan yang sebenar. Rukun yang kedua iaitu tafah ta, tafahum. Tafahum ini iaitu faham memahami dengan menerima nasihat daripada orang lain dengan gembira dan senang hati serta berterima kasih atas nasihat yang diberikan. Dalam konsep tafahum ini uh, ahli tersebut hendaklah menerima dengan hati yang terbuka sebarang nasihat yang dilontarkan. Dan rukun yang ketiga iaitu takaful iaitu yakni membantu bantu dan memikul tanggungjawab bersama serta berjanji untuk saling bertanya kabar dan membuat kebajikan. Rukun usrah ini perlulah dihayati dan dilaksanakan bagi menjaga dan menguatkan tali persaudaraan kerana ukhuwah amat penting dalam sesebuah jemaah. Sesuatu kepribadian ketiga yang dapat dilihat oleh Imam Hasan Al-Banna sendiri iaitu tegas mempertahankan Islam. Beliau berani mencabar arus pemikiran sekuler yang, mem yang memisahkan agama dan politik. Melalui risalahnya, beliau mengembalikan kefahaman bahawa Islam adalah cara hidup yang menyeluruh termasuk dalam aspek pemerintahan. Hassan Al-Banna menggunakan strategi melalui penulisan dengan menulis pelbagai bentuk risalah bertujuan untuk menterbiah individu-individu yang menyokong ekonomi muslimin. Hal ini juga memberi fokus terhadap rakyat termasuk para pemerintah agar kembali kepada ajaran Islam sebenar eh uh, kitab majmuat ar-rasail iaitu satu karya yang unggul yang dihasilkan oleh beliau merupakan himpunan risalah-risalah hasil al sendiri tentang eh uh, tentang catatan hidup beliau dalam eh uh, meneroka tugas berdakwah ke jalan Islam yang boleh dibaikan kepada tiga kategori iaitu himpunan risalah dakwah bertulis yang kedua himpunan risalah yang ditujukan kepada masyarakat umum dan yang akhir sekali iaitu yang ketiga himpunan risalah pembentukan pribadi secara khusus Uh, Kepedulian tegas uh, dalam pemetakan Islam ini dapat dilihat uh, melalui menurut Dr. Yusuf Al-Qardawi sebelum kemunculan Hassan Al-Banna dan gerakan Ikhwan Muslimin keadaan politik Mesir uh, dilihat tidak terlepas daripada fahaman sekularisme semua. semua menganggap bahawa politik adalah perkara yang bertentangan dengan Islam oleh itu setelah kemunculan Hassan al-Banna Beliau memulihkan salah tanggapan Tentang konsep pemisahan agama Daripada negara ini Dengan, meng, uh, dengan mengungkapkan sebuah risalah Di dalam risalah tersebut Hassan al-Banna telah menyatakan bahawa Kita menghendaki pemerintahan islam Yang membawa rakyatnya ke masjid Seperti mana yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW Dan Abu Bakar Serta sahabat lain iaitu Umar Al-Khattab Dan yang terakhir sekali Uh, kepribadian yang dapat dilihat oleh Imam Hasan Al-Banna sendiri iaitu kesabaran dan ketabahan. Salah satu cabaran besar yang dihadapi oleh Hasan Al-Banna sendiri iaitu penentangan yang datang daripada pihak pemerintah Mesir yang ketika itu dikuasai oleh pemerintah yang sekuler dan berorientasi, uh, dan berorientasikan barat. Pemerintah ini merasa terancam dengan kemunculan ikhwan muslimin yang mahu memperkenalkan sistem kehidupan berasaskan kepada ajaran Islam. Gerakan ini dianggap sebagai ancaman kepada status dan kestabilan yang dijaga oleh pemerintah sekuler. Golongan sekuler juga sering melawan idea-idea Al-Hassan Al-Bana sendiri yang menggunakan penerapan syariat Islam dalam kehidupan masyarakat. Perintangan ini tidak hanya terhad kepada tidak balas Tindak balas politik tetapi juga mencakupi penolakan sosial terhadap gerakan yang dianggap radikal dan berpotensi mencetuskan ketegangan. Hassan Al-Banna bagaimanapun menunjukkan ketabahan luar biasa dalam menghadapi semua cabaran ini. Walaupun sering diserang dan dihina oleh musuh-musuhnya, beliau tetap dengan pendirian beliau iaitu tidak pernah gentar atau menyerah kalah. Sebaliknya beliau tetap teguh mempertahankan prinsip perjuangan dan berusaha untuk mengatasi segala halangan melalui pendekatan yang lebih bijaksana dan sistematik. Seterusnya berkaitan sumbangan besar Imam Hassan Aminah dalam pembatangan ini saya masukkan dua sumbangan besar, iaitu yang pertama dari segi uh, dari uh, yang pertama sekali sudah jelas um, diketahui oleh ramai iaitu beliau merupakan uh, seorang pengasas. Uh, Ikhwanul Muslimin. Dan yang kedua ini saya kaitkan berkaitan sumbangan besar ter, terhadap uh, terhadap prinsip yang dipegang oleh Imam Hassan al-Abbana sendiri. Baiklah perisikan uh, sumbangan pertama uh, sumbangan besar Imam Hassan al-Abbana sendiri iaitu menubuhkan Ikhwanul Muslimin sebagai benteng keutuhan akhlak. Imam Hassan Al-Banna menubuhkan jamaah ikhwan muslimin pada tahun 1928. Beliau selalu menegaskan bahawa jamaah yang didirikannya bukan merupakan parti politik tetapi merupakan kesatuan idea dari berbagai nilai-nilai perubahan dalam usaha untuk dan usaha untuk uh, kembali kepada Islam yang benar dan bersih dan menjadikannya sebagai manhaj yang komprehensif untuk kehidupan. Adapun manhaj perubahan yang beliau lakukan adalah dengan cara tarbiyah dan progresif dalam melakukan perubahan yang diinginkan dan Inti dari manhaj yang diinginkan itu adalah membentuk individu muslim, lalu keluarga muslim dan seterusnya masyarakat muslim dan akhir kali kepada peringkat pemerintahan Islam. Hassan al-Bannal juga dilihat uh, sangat memetikan otoriti politik sebagai satu kekuatan untuk melaksanakan hukum syariat Islam dalam kehidupan masyarakat dan negara. Dengan panduan hukum syariat Islam yang berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah, umat Islam... Uh, umat Islam dapat mewujudkan keadilan dan keselamatan dalam kehidupan masyarakat. Beliau amat menekankan uh, dinamis, uh, dinamisme hukum peradilan dan tugas perundangan yang merancang dan memindah perlembagaan dalam, uh, dalam petabiran dan negara Islam. Institusi pemerintah merupakan salah satu yang sosial Islam dan Islam tidak membenarkan negara dibiarkan tanpa pemimpin iaitu imam dan Islam sangat menekankan disiplin dan ketaatan serta tidak membenarkan berlakunya anarki yang uh, yang boleh menyebabkan pemerintahan itu berlaku tidak adil oleh itu adanya pemikiran bahawa Islam tidak mempunyai kaitan dengan politik adalah satu konsep yang salah yang muncul daripada orang-orang yang tidak memahami sumber syarikat Islam yakni Al-Quran dan Al Sunnah. Menurut beliau orang Islam yang menolak uh, kerta, apa uh, perkaitan antara Islam dengan politik ini menunjukkan ketidaksempurnaan imannya dan agamanya. Pemikiran Hasa Al-Banna ini merupakan uh, reaksi dan tanggungjawabnya sebagai pendakwah yang berusaha untuk meluruskan satu pemahaman yang selama ini disorakkan secara bertalu-talu dan diajarkan oleh orang telis kepada umat Islam yang mahu Islam dipandang sebagai agama ritual setidak mempunyai dimensi lain. Baiklah, uh, seterusnya sumbangan besar yang kedua yang dapat saya yang saya dapati iaitu Uh, Prinsip pembentukan akhlak muslim sendiri yang, di, yang, yang ditekankan oleh Imam Hasan al-Albana Iaitu tarbiyah zatiyah dan tarbiyah jama'iyah Prinsip pembentukan akhlak muslim yang amat ditekankan Hasan al-Albana Mempunyai dua bahagian iaitu Menghidupkan tarbiyah zatiyah pada individu Dan tarbiyah bersama dengan kelompok soleh iaitu tarbiyah jama'iyah Baiklah sedikit pengenalan berkaitan uh, tarbiyah zatiyah proses membutuhkan individu untuk uh, mempunyai kepribadian muslim yang sebenar-benarnya. Dalam tarbiyah jati ini yang membawa maksud tarbiyah seseorang terhadap diri sendiri dengan dirinya. Uh, uh, hal ini berkait rapat dengan pembersihan diri daripada kekafiran, kemunafikan, kefasikan, bid'ah, syirik, riba, ciptakan pakat, hasad dengki, sombong, marah yang melampau serta menuruti hawa nafsu. Baiklah, terdapat lima wasilah tarbiyah jatiyah Yang pertama, mu'ahadah iaitu mengingati perjanjian dengan Allah SWT. Perkataan ini diambil daripada Al-Quran iaitu dalam surah an nahl ayat 91, yang bersatu yang bermaksud mafumnya dan tepatilah perjanjian dengan Allah bila kamu berjanji. Cara mu'ahadah iaitu seseorang Muslim boleh uh, berkhaluat antara dia dengan Allah dengan menghayati segala bacaan dalam solat dan zikir harian. Wasilah yang kedua iaitu muraqabah. Muraqabah ini maksudnya bermaksud merasai diri sentiasa diawasi Allah SWT tidak kira di mana sahaja atau ketika bersendirian maupun bersama dengan orang ramai. Muraqabah ini juga boleh diertikan dengan beberapa cara iaitu antaranya ialah redha dengan segala ketentuan Allah SWT terutamanya ketika ditimpa musibah. Hal ini kerana kita sudah yakin bahawa uh, di mana kita berada itu uh, sentiasa diawasi oleh Allah Barangkali kita ditimpa musibah itu mungkin um, terdapat hikmah di sebalik kejadiannya. Wasilah yang ketiga iaitu muhasabah. Uh, muhasabah ini iaitu penilaian terhadap diri sendiri untuk membina keyakinan yang lebih kukuh. Wasilah ini juga dikenali sebagai proses a uh, introspeksi diri untuk memperbaiki diri menjadi ke arah yang lebih baik. Wasilah yang keempat iaitu mujahadah. Mujahadah ini Bersungguh-sungguh, amalan hati lebih penting dan diutamakan daripada amalan fizikal Namun, berusaha untuk memenuhi tuntutan kedua-duanya merupakan tuntutan syariat Dan seseorang individu Muslim itu seharusnya berusaha untuk melaksanakan Imam Hassan al-Banna menegaskan bahawa meningkatkan keimanan, memperbarui rohani Dan kekuatan jiwa merupakan asas untuk bergerak dan beramal secara berterusan Dan yang terakhir sekali iaitu mu'aqabah iaitu menghukum diri dalam wasilah kelima ini, seseorang mukmin seharusnya mengelakkan diri daripada melakukan kesalahan kerana ianya akan menjadikan seseorang itu selesa jika sering melakukan kesalahan dan menyebabkan semakin susah meninggalkannya. Justeru uh, wajar individu tersebut menghukum diri sendiri jika melakukan kesalahan seperti mengifatkan sejumlah harta atau dengan mengerjakan beberapa rokaat solat sunat. Mu'akobah ini merupakan satu peringatan untuknya agar tidak melakukan kesilapan di samping merupakan dorongan untuk lebih bertakwa dan bimbingannya menuju hidup yang lebih mulia. Sesudah tarbiyah bersama dengan kelompok soleh iaitu tarbiyah jamaiyah, kaedah persenangan tarbiyah ini adalah berbentuk aktiviti pengumpulan dan pertemuan-pertemuan yang melahirkan persekitaran sesana yang soleh. Hasan al-Banna telah mengambil pendekatan perisik tarbiyah ini sebagaimana Rasulullah SAW Iaitu baginda tidak mempunyai iman kecuali Al-Quran dan Sunnah Dan tidak memiliki sistem pendidikan seperti kolej atau universiti yang ada pada masa kini Namun baginda menggunakan masjid dan rumah-rumah sebagai madrasah Serta uh, sebagai madrasah untuk uh, perjumpaan antara umat-umat Islam Antara pelajar-pelajarnya ketika itu iaitu sahabat yang sendiri Iaitu Abu Bakar, Umar Al-Qutub, Osman dan Ali R.A dan para sahabat yang lain uh, Muhammad uh, Syedat Tahun 2003, 2003 telah menjelaskan Rasulullah sebagai uh, murabbi iaitu pendidik yang memiliki seluruh sifat tarbiyah yang membimbing sahabatnya untuk sampai kepada Allah melalui kefahaman iaitu makrifah dan keimanan. Pertemuan baginda bersama sahabat uh, di Darul Al-Qah merupakan tarbiyah sebagaimana Qiyamul Lail melakukan Qiyamul uh, Lail dengan membaca Al-Quran. Dalam uh, prinsip tarbiyah jamiah ini, terdapat tiga prinsip pembentukan akhlak melalui tarbiyah bersama kelompok soleh iaitu yang pertama iman yang sempurna. Baiklah, uh, iman ini uh, merupakan kepercayaan yang meresap di dalam hati, meresapi penuh keyakinan dan tidak bercampur dengan keraguan. Iman juga mampu memberi pengaruh dalam pandangan terhadap kehidupan dan tingkah laku seharian. Manusia akan meninggalkan segala perkara yang tidak meningkatkan keimanan jika mempunyai keadaan, keadaan iman yang sihat seperti mana yang digambarkan kehidupan para sahabat. Sesungguhnya prinsip akidah iaitu cinta, mahabbah, ikatan dan rohani antara mereka. Pengumpulan kelompok yang soleh akan melahirkan interaksi cinta, mahabbah, ikatan, hati dan rohani. Hal ini menjadikan persekitaran dalam pembentukan akhlak muslim menjadi positif. Secara tidak langsung melalui suasana ini akan memberikan dorongan serta semangat dalam menjadikan diri individu ke arah jati diri yang terpuji. Selain itu, suasana ini tidak melahirkan persekitaran akibat adanya kasih sayang antara satu sama lain. Namun ia melahirkan suasana berkasih sayang hingga ke tahap isar iaitu mendahulukan orang lain. Inilah suasana tabiat kelompok soleh yang diajarkan oleh Rasulullah terhadap para sahabat. Dan uh, konsep yang ketiga, ia, uh, dan ketiga iaitu dan prinsip ketiga yaitu dididik untuk berkorban, menyerahkan jiwa dan harta kepada Allah suasana persekitaran bersama kelompok soleh telah mentarbiah diri untuk memperkukuh hubungan dengan Allah menambahkan uh, apa Uh, kuatan uh, kuat ikatan persaudaraan, menghidupkan mentaliti jihad dan mujahadah dan memperkuatkan sikap ingin berkorban sehingga mampu menyerahkan jiwa dan harta kepada Allah. Hal ini terbukti berlaku kepada para sahabat iaitu yang tidak sanggup untuk mengambil hak pembahagian mereka daripada khonimah yang jelas telah dihadapkan oleh Allah. Sehingga firman dari surah Al-Anfal diturunkan, mafumnya maka makanlah dari apa yang kamu telah dapat dalam perangan itu sebagai benda yang halal lagi baik serta bertakwalah kepada Allah semuanya Allah Maha Pengampun lagi maha, lagi maha penyayang lagi maha surah al-anfal ayat 69 Baiklah yang terakhir sekali berkaitan keberkesanan perapplikasian sumbangan Hassan Al-Banna dalam menyelesaikan masalah keretuhan akhlak. Baiklah yang pertama sekali ia memberikan keberkesanan terhadap um, pembangunan individu yang seimbang. Kebekasan ini dapat dilihat melalui penubuhan ikhwan Muslim yang bertujuan untuk meminat individu yang berakhlak mulia dengan dasar agama yang kukuh. Melalui prinsip-prinsip Islam yang diajarkan oleh Al-Banna, gerakan ini menekankan pentingnya kesempatan antara aspek rohani, jasmani dan sosial dalam kehidupan umat Islam. Dengan pendidikan dan latihan yang diterapkan oleh uh, ikhwan Muslimin, individu dididik untuk menjaga, menjaga akhlak dan moral serta berinteraksi dengan masyarakat secara positif. Berkaitannya dengan keruntuhan akhlak dalam konteks semasa di mana keruntuhan akhlak sering berlaku akibat terjebaknya individu dalam budaya materialisme dan individualisme. Perdekatan terhadap nilai Islam yang didedahkan oleh ikhwan muslimin dapat membantu mengembalikan fokus kepada akhlak mulia seperti jujur, sabar, amanah dan saling muhammadi. Setidaknya ia ia bertindak sebagai benteng dalam menghadapi cabaran sosial yang boleh merosakkan akhlak. Keberkesanan yang kedua iaitu usrah sebagai platform tarbiyah kebesaran ini dapat lihat usrah sebagai usrah yang diperkenalkan oleh Imam Hasan Al-Banna uh, Imam Hasan Al-Banna sendiri sebagai satu bentuk tarbiyah iaitu pendidikan dalam ikhwan muslimin yang berfungsi untuk mendidik individu dalam suasana yang lebih santai dan informal tetapi penuh dengan pengajaran moral dan spiritual Usrah berfokus pada pertemuan berkala di mana ahli-ahli berinteraksi, berbincang tentang isu-isu agama dan sosial serta mengukuhkan ikatan upah iaitu persaudaraan antara satu sama lain. Dengan mengajukan usrah ini, Hassan Al-Banna menjadikan satu wadah uh, di mana anggota dapat saling memberi dorongan, membincangkan masalah sosial dan akhlak yang sedang dihadapi serta memberikan panduan berdasarkan Al-Quran dan Al-Sunnah. Hal ini berperanan dalam bentuk karakter dan mencegah pengaruh negatif yang boleh merosakkan akhlak remaja atau masyarakat. Dalam dunia moden yang penuh dengan pengaruh buruk, usrah memberi platform untuk memperkukuh nilai-nilai moral yang sebenar dan yang terakhir sekali, membentuk masyarakat yang saling bersatu padu. Salah satu sumbangan utama gerakan Ikhwanul Muslimin iaitu mewujudkan kesedaran dalam kalangan umat Islam untuk bekerjasama dalam memperbaiki diri dan masyarakat. Ikhwanul Muslimin menekankan pentingnya kerjasama dalam kalangan ahli bukan sahaja dalam perkara agama tetapi juga dalam kehidupan seharian. Mereka saling membantu dalam masalah peribadi, pendidikan, pekerjaan dan lain-lain aspek kehidupan. Dalam masyarakat yang mengalami kerutuhan akhlak, seringkali individu terperangkap dalam masalah kesepian, kemiskinan dan ketidakpedulian sosial. Dengan mewujudkan semangat persaudaraan ini dengan saling membantu dan menjaga gerakan ini dapat membina masyarakat yang peka terhadap masalah sosial termasuk kerutuhan akhlak. Peristiwa ini membawa kepada masyarakat yang lebih bertanggungjawab saling menasihati dan, uh, dalam kebaikan serta memberi ruang untuk memperbaiki diri melalui sokongan dan motivasi antara sesama lain. Dan yang terakhir sekali berkaitan kesimpulannya. Kesimpulannya sebagai penutup ketokohan Imam Hassan Al-Banna ini bukan sahaja terselah melalui kepemimpinan dan keberanian dalam memperjuangkan Islam tetapi juga melalui kepribadiannya yang luhur dan pendekatan dakwah yang penuh hikmah usaha beliau dalam menubuhkan gerakan Ikhwanul muslimin dan memperkenalkan sistem tarbiyah melalui usrah telah memberi sumbangan besar dalam membentuk individu dan masyarakat yang berakhlak mulia. Dalam menghadapi kerutuhan akhlak yang semakin membimbangkan pada masa kini, pemikiran dan perjuangan Hassan Al-Banna kekal relevan sebagai panduan untuk umina semula kekuatan umat melalui pendidikan, nilai moral dan kesegaran agama. Sekian sahaja daripada saya. Uh, sekian, terima kasih.